136 tan Al-Quran yang rosak akibat banjir akhir tahun lepas perlu dilupus mengikut hukum syarak. Sehingga kini 36 tan dilupus menggunakan mesin pelupusan sumbangan Jabatan Agama Islam Kelantan JHEAK dan Jabatan Agama Islam Wilayah Persekutuan Jawi. Menurut Timbalan Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Dr. Ashraf Wajdi Dusuki, sistem pelupusan perlu dilaksana mengikut hukum syarak bagi memastikannya tidak dimusnah sewenang-wenangnya. Peringkat pertama proses pemusnahan 16 tan Al-Quran yang rosak menggunakan peralatan sumbangan JHEAK yang dibeli daripada Majlis Agama Islam dan Adat Melayu, Maidam, Terengganu. Manakala 20 tan lagi menggunakan mesin sumbangan Jawi. Lembaga Kemajuan Ikan LKIM pula membantu melepaskan abu Al-Quran yang telah dimusnahkan ke laut. Kerjasama ini adalah kerjasama yang cukup luhur dan cukup murni untuk kita memastikan usaha yang kita boleh anggap sebagai fardu kifayah untuk membantu menyelenggarakan penyempurnaan pelupusan Quran ini dapat kita laksanakan dengan baik. Dr. Ashraf ditemui media pada majlis penyerahan sumbangan RM30,000 daripada Tabung Pemulihan Masjid Pasca Banjir Kelantan untuk membeli peralatan pelupusan tambahan di Kota Baru. Beliau yang juga dipertua Yadim berkata proses pemulihan masjid dan madrasah di Kelantan telah memasuki fasa ketiga. Kali ini, ia membabitkan lebih 100 madrasah di Kelantan yang terjejas banjir.